Jadi S4. Oh, bukan rumah saya. Jadi 4410. Oh, saya 421 B, tepi surau. Surau. Oh, okey. Surau hijau. Pasal memang daripada Melaka kat sana. Duduk sini jaga mak sakit. Okey, terus duduk sinilah. Sementara mak tengah sakit tu memang kena jaga. Pasal sebelum ni dia abang ulang-ulang Melaka ke sini. Habis kerja sana bang. Abang kerja sendiri. Alhamdulillah, dah tu tak pening sangatlah. Bolehlah kita uruskan lagi kan. Tapi tak, cuma tak dapat nak menyaga ke Melaka lah. Habis tak ada orang uruskan. Pasal abang yang kerja sendiri. Buat abang apa yang abang buat urut kaki. Oh. Buat mengajar komputer. Benda tu kalau mengajar komputer buat mengajar ke rumah lah. Ambil slot lah. Lepas tu urut kaki hujung minggu menjaga kat Bandar Melaka. Ada vintage night market Melaka. Okay, kampung abang ada kampung Melaka ke atau memang Alu Kajah? Kat Alu Kajah. Kalau tanya-tanya ni macam dah dekat-dekat nanti bang. Apa tu? Saya kampung kat Alu Kajah dengan Tapin. Alu Kajah kat mana? Alu Kajah kampung Jawa. Betul tak Pekan? Dia kampung dah kecil je. Yang dekat jabat aku lama. Oh, selama. Pertama tu. Yang ada kuih lindu tu kan? Tak ada bang. Kalau abang daripada bus stand, daripada Peladang. Oh, Peladang. Okay, roundabout. Roundabout nak ke arah Bandar Melaka? Nak ke Melaka balik. Yang kedai-kedai insyaAllah satu tingkat lama tu. Masuk Melaka tu. Ada kampung ada tu. Kampung Jawa tu dia. Dia ada klinik tu Ada macam klinik kerajaan tu Klinik tu saya rasa macam nak kedepuan ke belakang sikit. Tapi ada situ lah. Kampung tu ada 5 Nabi. Cik atas tu saya. Dia ada kedai-kedai Cina, lepas tu ada bank kan. Atas tu macam kampung ni macam berbukit sikit kan. Ya betul. Atas tu. Tamping kat mana? Tamping Pulau Sebang, Jepang Ompek. Tu ada tengok-tengok lorat lah. Dia pada belah Melaka situ dia ada dia ada pengaruh sikit. Asal mana tu sekolah Tampin, rendah dengan menengah? Oh, sekolah rendah Tampin. Sekolah kemasan Tampin dengan sekolah menengah kemasan Tampin. Kalau sekolah okay. Dekat nak pergi ke Bukit Tampin tu. Tapi itu dia punya warna tu mewakili rasa yang berbeza. Ya bang. Betul. Kalau campur boleh bang. Dia yang sayang dia saya purple dan hijau ni. Tidak boleh rasa purple hijau. Apa hijau tu? Hijau apa? Honeydew. Ya, honeydew. Kalau yang purple tu? Purple dia tadi. Blueberry. Dah habis. Saya stop pun tak rapat. Tapi kalau lain ada. Cuma kalau tu suka nak rapat. Yang putih ni rasa apa? Susu? Saya tak pasti je bang. Jadi saya tak berasa. Oren tu rasa oren lah? Oren tu rasa oren. Yang kuning kis biasa? Kuning mangga. Mangga. Saya mangga. Yang tu strawberry lah kan yang rasa rose.